Oh, tokek orang Kedah ni. Saya orang Kedah, baling, baling, baling. Saya ni keturunan petani tau. Tok nenek saya orang petani. So, kami punya bahasa kita orang ni, orang baling tu dia pekat lain sikit. Dia macam arah petani. Dia ada banyak ayak, air, A. Kami A. Kalau A tu A kopi. Kalau roti tu, biskut tu roti kami panggil. Sedap sungguh di minum A kopi. Lagu tu. Okay, itu bahasa sana. Kalau bahasa baling, dia tak macam tu sangat. Dia belah siung pun macam tu juga. Dia pekat. Alright, kalau belah sungai petani kulin tu, dia dah biasa. Petani dia dia dah bahasa ayang, air. Tak tahulah. Tak tahulah, hampa. Macam tu. Kalau, lagu mana nak buat tu? Kalau belah kami, hey, moha ni kau. Apa lagu tu? Kalau bahasa Penang, hang buat apa? Macam tu tau. Hang buat apa? Hang dah minum ayam ke? Kalau kami, hang dah buat apa? Hey, minum air kopi, no. Udah berjauh hujan biyek-biyek tu. Esok kau cerah berdahang lah. Panas lik-lik. Tubek dah. Ramai orang baling rumah ni. Tengok celoteh mek. Oh dah boleh lah sikit-sikit. Tu kau duk belajar gila. Duk korpo kau tak ketipa deh cakap. Kelik baling boleh.